Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya, dengan limpah dan kurnianya sekali lagi kita bertemu dalam siri tazkirah online ini. Alhamdulillah tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari, para hadirin sekalian. Sebelum itu saya ucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri bersama dengan keluarga. Untuk itu di sini saya akan ceritakan cara-cara mengerjakan sembahyang sunat Idul Fitri, kaifiat-kaifiatnya. Insyaallah. Adapun sembahyang sunat Hari Raya Idul Fitri ini hukum asalnya adalah sunat muakkad, ya. Satu sembahyang yang dituntut, sunat muakkad. Kemudian sembahyang hari raya ini terbahagi pada dua yang kita sudah sedia maklum. Yang pertama sembahyang sunat Idul Fitri ataupun sembahyang sunat hari raya puasa. Yang kedua sembahyang sunat Idul Adha ataupun dikatakan sembahyang sunat hari raya kurban. Jadi bilakah masa untuk kita mengerjakan sembahyang sunat hari Idul Fitri ataupun hari raya kurban ini? Untuk sembahyang sunat hari Idul Fitri dikerjakan pada pagi tiap-tiap 1 Syawal, dan sembahyang sunat hari Idul Adha pula dikerjakan pada tiap-tiap 10 Zulhijjah. Mula-mula Rasulullah SAW mendirikan sembahyang hari raya ialah pada tahun kedua Hijrah. Ya, Nabi Muhammad SAW pertama kali mendirikan sembahyang sunat hari raya ini adalah pada tahun kedua Hijrah. Sembahyang hari raya itu ialah 2 rakaat saja, ya. Waktu sembahyang sunat hari raya itu cuma 2 rakaat sahaja. Waktunya sesudah terbit matahari sehingga tergelincir matahari, yakni sehingga masuk waktu zuhur. Maka habislah masa untuk sembahyang sunat Idul Fitri dan ataupun sembahyang sunat Idul Adha. Jadi kedua-dua sembahyang hari raya itu hendaklah dikerjakan oleh semua golongan masyarakat. Tak kira orang-orang dewasa, kanak-kanak, ya, wanita, ya. Semua disunatkan untuk mengerjakan sembahyang sunat hari raya tersebut. Orang-orang yang bermukim atau orang yang sedang musafir, termasuk juga perempuan-perempuan yang sedang haid. Cuma untuk perempuan-perempuan yang sedang haid ataupun kaum-kaum ibu atau wanita-wanita yang sedang haid, mereka tidak disunatkan untuk mengerjakan sembahyang sunat hari raya, tapi mereka disunatkan untuk mendengar khutbah sahaja, khutbah hari raya sahaja. Dan tak digalakkan duduk dalam masjid. Biasanya kalau orang sembahyang sunat hari raya kadang-kadang di kawasan lapang, ya, seperti di dewan ataupun di padang, itu bolehlah mereka datang, tapi mereka tak dibenarkan untuk sembahyang sunat. Cuma mereka digalakkan untuk mendengar khutbah hari raya sahaja. Rasulullah SAW pernah bersabda dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim. Maksudnya dari Ummi Atiyah, katanya Rasulullah telah menyuruh kami pada hari raya Idul Fitri dan hari raya haji supaya kami membawa gadis-gadis perempuan yang sedang kotoran dan hamba perempuan ke tempat sembahyang hari raya. Adapun perempuan yang sedang kotoran, mereka tidak mengerjakan salat. Perempuan yang sedang haid lah maksudnya, tidak mengerjakan salat. Ini dalilnya, ya. Yang mana perempuan yang ada kedatangan haid boleh ikut serta untuk meraihkan sembahyang sunat ini, tapi mereka tidaklah sembahyang sunat, cuma mendengar khutbah sahaja. Kemudian apakah kelebihan-kelebihan ataupun fadilat sembahyang sunat hari raya Idul Fitri dan hari raya Idul Adha ini? Ya, kita akan bacakan beberapa hadis. Ada 2 hadis yang akan bacakan di sini. Yang pertama, hadis ini berbunyi begini.
apabila mereka itu berpuasa bulan Ramadan dan keluar untuk menunaikan salat Aid, yaitu salat hari raya, maka Allah berfirman, "Hai malaikatku, tiap-tiap orang yang beramal atau bekerja itu mencari, yakni mengharapkan upahnya, pahalanya, dan para hambaku yang sama berpuasa bulan Ramadan dan keluar menunaikan salat hari raya juga mengharapkan pahalanya. Maka oleh kerana itu saksikanlah bahawa sesungguhnya aku telah mengampuni mereka." Kemudian ada seruan, "Hai umat Muhammad, kembalilah kamu sekalian ke rumah kamu masing-masing. Sesungguhnya semua kejahatannya telah diganti dengan kebaikan." Maka Allah berfirman, "Hai para hambaku, kamu sekalian telah berpuasa untukku dan juga telah berbuka untukku. Oleh itu bangkitlah kamu sekalian, sedang kamu sekalian telah diampuni." Ya. Ini hadis ini diriwayatkan oleh Ibnu Mas'ud, ya. Kemudian hadis yang kedua ini yang diambil daripada kitab Tanbihul Ghafilin, ya. Maka Nabi bersabda, maksudnya sesungguhnya tiap-tiap pada malam hari dan siang hari di bulan Ramadan sampai malam Lailatul Qadar, Allah membebaskan para hambanya dari api neraka sebanyak 600.000 orang. Mereka itu adalah dari orang-orang yang seharusnya mendapat siksa. Di malam Lailatul Qadar Dia membebaskan hambanya, yakni Allah membebaskan hambanya, seramai bilangan hamba yang dibebaskan dari awal bulan Ramadan, dan pada hari raya Dia membebaskan seramai bilangan hamba yang dibebaskan sebulan Ramadan dan di malam Lailatul Qadar itu. Maknanya ada kelebihannya, Allah Subhanahu wa taala bebaskan hambanya daripada siksa api neraka. Subhanallah. Ya. Jadi di manakah tempat untuk kita mengerjakan sembahyang sunat Aidil Fitri ini atau sembahyang sunat Aidil Adha, ya? Tempat yang lebih baik untuk mendirikan salat sunat hari raya ialah di tanah lapang ataupun padang, kecuali jika ada halangan seperti hujan ataupun lain-lain, ya. Kerana kebiasaan sembahyang sunat Aidil Fitri ataupun Aidil Adha, orang akan datang ramai orang datang berpusu-pusu, ya. Jadi kalau masjid, kadang-kadang masjid itu tak cukup, ya, tak muat, maka bolehlah sembahyang sunat di kawasan lapang, ya, seperti padang dan sebagainya. Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengerjakannya. Walaupun demikian, setengah ulama berpendapat, ada ulama berpendapat lebih baik didirikan sembahyang hari raya itu di dalam masjid. Kerana masjid itu adalah tempat yang mulia dan terjamin kebersihannya. Ada ulama yang berpendapat sedemikian. Kerana contoh di Malaysia, kadang-kadang pernah satu ketika dulu orang mengerjakan sembahyang sunat ini di kawasan padang bola. Padang bola ini sudah maklum tempat orang bermain bola, ya. Kawasan itu banyaklah kotoran-kotoran, ya, walaupun bukan najis tapi kotoran-kotoran. Jadi kata ulama, eloklah sembahyang sunat ini kawasan masjid, ya. Kerana masjid itu memang tempat yang mulia dan terjamin kebersihannya, ya. Tak adalah orang yang nak berludah dalam masjid, kan. Kemudian perkara-perkara yang sunat, perkara-perkara yang sunat kita buat ketika hendak mengerjakan sembahyang hari raya ini, ya. Pertama sekali disunatkan mendirikan sembahyang kedua hari raya itu dengan secara berjemaah, secara disunatkan, ya. Tapi kalau ada masalah-masalah yang berlaku yang menghalang kita sembahyang berjemaah, boleh juga sembahyang di rumah sendiri-sendiri, tidak ada masalah, ya. Kemudian bertakbir, sunat bertakbir, takbir Allahu Akbar itu sunat, ya.
Sunatkan kita banyak bertakbir. Kemudian bagi imam, ya, bagi imam yang menjadi imam sembahyang itu disunatkan menjaharkan suaranya, maknanya menguatkan bacaan-bacaan surah-surah yang dibaca, ya, surah Al-Fatihah dan surah-surah yang dibaca disunatkan. Kemudian makmum mendengar dua khutbah yang dibaca oleh imam selepas sembahyang hari raya itu, ya. Makmum mendengar dua khutbah. Mendengar dua khutbah untuk sembahyang hari raya ini pun disunatkan kita mendengar dua khutbah. Elok kalau boleh janganlah selepas sembahyang itu terus pulang, ya. Dengarlah dulu khutbah yang dibaca oleh imam. Ini kalau sembahyang di masjid. Tapi kalau sembahyang sendiri itu terpulanglah. Nak balik apa? Ya, sembahyang sendiri di rumah. Kemudian perkara-perkara sunat lagi sebelum kita sembahyang ini adalah sebelum kita sembahyang sunat hari raya, Aidil Fitri dan Aidil Adha ialah pertama disunatkan kita mandi sebelum keluar rumah untuk menunaikan sembahyang hari raya, ya, disunatkan mandi. Ini ada hadisnya, ya. Hadis riwayat Ibnu Majah daripada Ibnu Abbas radhiyallahu an bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mandi pada hari Arafah, pada hari raya Aidil Fitri dan pada hari raya Nahar, yakni hari raya Kurban. Yang kedua berhias dengan memakai pakaian yang indah-indah, ya, yang bersih, yang cantik, dan juga pakailah wangi-wangian, minyak-minyak wangi. Kemudian disunatkan makan sebelum pergi untuk menunaikan sembahyang hari raya Aidil Fitri. Disunatkan sebelum kita sembahyang hari Aidil Fitri disunatkan kita makan dulu. Kenapa tuan-tuan? Karena dalam tempoh sebulan Ramadan sebelum kita sembahyang sunat itu kita telah berlapar dan dahaga, ya. Pagi-pagi kita sahur sebelum masuk waktu subuh. Selepas subuh kita tak makan, tak minum, tak menjamah makanan. Maka hari raya Aidil Fitri disunatkan kita sebelum sembahyang menjamah makanan. Tujuannya supaya dapat pahala sunat, karena memberitahu bahwa kita sudah masuk satu Syawal, ya. Kemudian untuk sembahyang hari Aidil Adha pula disunatkan makan selepas sembahyang. Disunatkan sebab hari Aidil Adha kita tak berpuasa, maka disunatkan makan selepas sembahyang hari raya. Kerana ini ada hadisnya, ya. Ada hadis daripada riwayat Ahmad dan Tirmizi. Hadisnya saya bacakan sikit. An Buraidah radhiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam la yakhruju yawmal fitri hatta yata'ama wa yawman nahri la ya'kulu hatta yarji'a fa ya'kulu min nasikatih. Maksudnya dari Buraidah radhiyallahu an berkata ia adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum ia keluar dari hari raya Fitri hingga ia makan terlebih dahulu. Dan pada hari raya Nahar, yakni hari raya Kurban, tidaklah ia makan sebelum kembali dari sembahyangnya, lalu dimakannya daging kurban itu. Kemudian disunatkan kita waktu kembali ke rumah jangan melalui jalan yang sama yang kita lalu ketika menuju ke masjid, ya. Kalau boleh kita guna jalan yang lain, ya. Untuk tujuannya supaya kita dapat berjumpa dengan rakan-rakan kita kaum muslimin sekalian untuk bersalam-salaman, ya. Hadisnya riwayat Imam Abu Dawud an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhadha yawmal 'aid fi tariq thumma raja'a fi tariq ukhra. Maksudnya dari Umar radhiyallahu an bahwasanya Rasulullah SAW pernah mengambil jalan keluar untuk pergi berhari raya di suatu jalan, kemudian ia kembali mengikut jalan yang lain pula. Hadis riwayat Abu Daud. Seterusnya disunatkan kita baca takbir
yaitu takbirnya Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, gitulah ya, dan seterusnya. Kemudian takbir ini pula ada dua jenis ya, nak cerita sikit pada tuan-tuan semua. Takbir ini ada dua jenis. Yang pertama disebut takbir mursal. Yang kedua disebut takbir muqayyad. Takbir mursal maknanya terbuka, sunat dibaca pada bila-bila masa ya, ketika sembahyang sunat hari raya Aidilfitri. Tetapi masanya ialah yaitu daripada malam hari raya Aidilfitri hingga selesai khatib membaca khutbah. Itu sahaja masanya. Yang kedua dipanggil takbir muqayyad. Yaitu takbir muqayyad sunat dilakukan pada hari Adil Adha sahaja, yaitu mengiringi tiap-tiap lepas sembahyang, semada sembahyang fardu atau sunat, atau sembahyang jenazah pun boleh. Maksudnya bila? Mulai dari waktu subuh hari Arafah, yaitu hari Arafah ni 9 Zulhijjah, berkekalan hingga masuk matahari pada hari Tasyrik, yaitu pada hari 13 Zulhijjah. Ini bagi orang yang tidak mengerjakan haji. Adapun orang yang mengerjakan haji, hendaklah ia memulakan takbirnya itu mulai masuk waktu zuhur hari raya pada 10 Zulhijjah. Sembahyang sunat Aidilfitri ini cuma ada 2 rakaat saja ya. Sembahyang sunat Aidilfitri cuma ada 2 rakaat. Apa niatnya? Niatnya ialah usalli sunatan Aidilfitri raka'ataini makmuman lillahi ta'ala. Jika makmum, kalau imam, imaman lillahi ta'ala. Maknanya sahaja aku sembahyang hari raya Aidilfitri 2 rakaat sebagai imam atau makmum kerana Allah Ta'ala. Untuk hari raya Adil Adha pula niatnya usalli sunnata Adil Adha raka'ataini imaman atau makmuman lillahi ta'ala. Maknanya sahaja aku sembahyang hari raya Kurban ataupun hari raya Adha 2 rakaat sebagai imam atau sebagai makmum kerana Allah Ta'ala. Kemudian bertakbiratul ihram. Takbiratul ihram selepas membaca doa iftitah sebelum membaca surah Al-Fatihah, maka disunatkan membaca 7 kali tasbih, dan pada tiap-tiap kali lafaz Allahu Akbar disunatkan pula mengangkat kedua tangan ke paras bahu seperti takbiratul ihram. Maknanya sembahyang sunat hari raya Aidilfitri dan hari raya Kurban ni, rakaat pertama ada 7 kali takbir. Tidak termasuk takbiratul ihram ya, tidak termasuk ya. Ketika mengangkat takbiratul ihram Allahu Akbar kan, selepas itu kita baca doa iftitah ya. Lepas itu angkatlah takbir 7 kali. Ya, angkatlah takbir 7 kali. Tapi di antara takbir dengan takbir yang 7 kali itu, di antara itu disunatkan membaca tasbih. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Saya ulang lagi. Sembahyang sunat Aidilfitri ini 2 rakaat. Rakaat pertama ada 7 kali takbir, tidak termasuk takbiratul ihram, tidak termasuk. Kemudian selepas membaca doa iftitah sebelum membaca Al-Fatihah kan, maka disunatkan kita takbir 7 kali. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Di antara takbir 7 kali itu, di antara takbir-takbir itu disunatkan membaca tasbih Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Selepas takbir yang ke-7 kali, barulah membaca Al-Fatihah dan baca surah. Paham ya? Dan yang terbaiknya, yang afdalnya hendaklah selepas membaca surah Al-Fatihah, rakaat yang pertama bacalah surah Al-A'la. Sabbihisma rabbikal a'la alladzi, itu baca ya. Kemudian untuk rakaat kedua 5 kali takbir. Ya, rakaat kedua pun 5 kali takbir, tidak termasuk takbir itiqalat, yaitu takbir yang bangun daripada untuk membuat rakaat yang kedua. Allahu Akbar tidak termasuk itu. Selepas kita membaca takbir 5 kali, barulah kita baca Fatihah dan surah
surah pilihan. Tapi di antara takbir dan takbir itu disunatkan juga membaca tasbih seperti tadi, yaitu subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, ya. Yang kedua yang lebih afdalnya kata ulama, rakaat kedua adalah surah Al-Ghasyiyah, ya. Kalau tidak hafal, bacalah surah apa-apapun, ya. Kemudian selesai rakaat kedua sehingga memberi salam, maka imam sebagai imam disunatkan bertakbir 3 kali. Takbir apa? Takbir hari raya. Takbir yang Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, hingga habis tu 3 kali disunatkan. Kemudian penutupnya, finishingnya, lastnya, bacalah doa, ya, doa apa-apapun doa lah. Kalau ada doa-doa yang khusus untuk Idul Fitri pun boleh. Doa-doa Arab yang lain pun boleh. Tak hafal doa bahasa Arab, bahasa Melayu pun boleh. Itu saja kaifiat dan cara-cara dan juga kelebihan-kelebihan sembahyang sunat Idul Fitri dan Idul Adha. Jadi jika orang bertanya, boleh tak kita sembahyang Idul Fitri ini seorang diri? Boleh, tidak masalah. Tapi disunatkan berjemaah. Nah, kalau di rumah, contoh kita tak boleh sembahyang ke masjid kerana disebab perkara-perkara yang tertentu. Contoh, ya, kita boleh sembahyang di rumah bersama dengan anak isteri kita. Boleh juga baca khutbah di rumah, ya. Tak baca khutbah pun boleh. Sembahyang sunat Idul Fitri saja pun boleh. Jadi sekian, saya harap penerangan kali ini tentang sembahyang hari raya Idul Fitri dan Idul Adha ini dipahami oleh tuan-tuan sekalian. Ya, wabihi wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.